Okey, follow dia start dekat fret yang ke-7. Tali nombor 5. Okey, chord dia E, power chord C, A, G, C, B. Okey, ulang dia. Okey. Solo dia start dekat fret yang ke-7, tali nombor 5.
Terus masuk kod E, C, A, G, C, B. Ulangi. E, C, A, G, F sharp, E. Okay, all good.